Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay baiklah anak-anak murid cikgu, hari ini kita akan belajar bab 1 mikroorganisma. Okey, sebelum tu cikgu nak mengucapkan terima kasih kepada cikgu uh, Nur Azila Khalid daripada SMK Ulu Tiram kerana menyediakan slaid ini. Okey baik. Standard kandungan uh, bagi topik yang pertama ini adalah dunia mikroorganisma. Dan standard pembelajarannya pula adalah berkomunikasi mengenai mikroorganisma. Okey baik. Apa yang dikatakan sebagai mikroorganisma? Okey, mikroorganisma ialah organisma seni yang dapat dilihat dengan yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Maka ia hanya boleh dilihat dengan bantuan mikroskop. Okey, mikroskop ni ada dua jenis iaitu mikroskop cahaya dan juga mikroskop uh, elektron. Okay, mikroskop elektron digunakan untuk melihat mikroorganisma yang sangat seni. Okay, mikroorganisma ni dia ada uh, banyak kategori. Ada yang menyebabkan penyakit dan ada yang tidak menyebabkan penyakit. Okay, mikroorganisma yang tidak menyebabkan penyakit dikenali sebagai flora, flora normal yang boleh dijumpai pada manusia dan juga pada haiwan. Okey, ini adalah contoh-contoh uh, flora normal yang terdapat pada badan kita iaitu yang pertama pada bahagian salur pernafasan. Seperti Staphylococcus, Streptococcus. Okey, manakala pada bahagian kulit kita pula uh, terdapat Staphylococcus, Corynebacterium. Di bahagian usus kecil kita pula, ada Escherichia coli atau singkatannya E. coli, Streptococcus dan juga Lactobacillus. Okey, manakala pada bahagian urethra. Urethra ialah salur di mana untuk menyalurkan keluar urin daripada pundi kencing. Eh, iaitu Corynebacterium, Staphylococcus. Flora normal ini penting kepada kesihatan manusia iaitu yang pertama flora normal dapat bersaing dengan patogen untuk mendapatkan nutrien dan menghalang pembentukan koloni patogen. Patogen ini sangat bahaya kerana dia merupakan mikroorganisma yang menyebabkan penyakit. Okey. Flora normal yang terdiri daripada bakteria dapat mensintesiskan vitamin B12 dan juga vitamin K. Ha bagus kan? Okey, flora normal juga dapat merangsang pertumbuhan tisu badan seperti tisu kolon iaitu uh, usus besar kita dan juga tisu di dalam salur pencernaan. Flora normal juga penting dalam merangsang pembentukan antibodi iaitu bahan dalam badan kita yang dapat melawan patogen dan juga penyakit. Okey, mikroorganisma ini terbahagi kepada lima kelas iaitu fungi, alga, protozoa, bakteria dan juga virus. Okey, untuk menerangkan tentang kelima-lima kelas mikroorganisma ini, kita lihat dari segi lima aspek. Yaitu yang pertama adalah dia punya bentuk, yang kedua adalah saiz, yang ketiga adalah cara pemakanan ataupun nutrisi, yang keempat adalah cara pembiakan dan yang kelima adalah habitatnya ataupun tempat tinggal. So yang pertama kita lihat uh, virus. Eh sorry, uh, fungi. Okey baik. Uh, Muco merupakan uh, fungi yang mikroskopi. Ini adalah gambar bagi mu muco. Okey. Uh, ini bahagian sporangium dia yang mengandungi spora-spora kecil dan ini adalah bahagian hifanya. Okey. Okey, yang pertama kita terangkan dari segi uh, saiz. Okey, baik. Okey, fungi mempunyai uh, saiz yang berbeza-beza. Ada fungi yang makroskopik dan ada fungi yang mikroskopik. Makroskopik seperti cendawan boleh dilihat dengan menggunakan mata kasar saja. Manakala mikroskopik dia sangat kecil seperti yeast dan juga muko yang hanya dapat dilihat dengan menggunakan mikroskop. Saiz bagi uh, fungi mikroskopik adalah antara 10 mikrometer hinggalah 100 mikrometer. Okay, fungi aa, seperti muco lazimnya wujud secara berkoloni ataupun aa, dikenali sebagai berkumpulan. Okey baik, kita pergi dari segi bentuk fungi. Okey, fungi unicell Aa, kita ada fungi unicell dan kita ada fungi multicell. Okey, unicell seperti yeast, dia berbentuk sfera kecil. ini ha, yeast. Manakala fungi yang multicell seperti muco. Aa, terdiri daripada bahagian bentuk sporangium dan juga aa, sphera, aa, hifa. Okey, yeast merupakan Uh, yang unicell iaitu terdiri daripada satu sel saja manakala uh, mucor merupakan fanggai yang merupakan multisel iaitu terdiri daripada banyak sel. Okey, inilah bentuk-bentuk bagi uh, fanggai unisel dan juga fanggai multisel. Okey, baik. Ada bahagian sitoplasma, dinding sel, membran sel, nukleus, vacuole dan juga granul glycogen. Okey, itu bagi yeast. Ha? Manakala bagi mucopula, ada bahagian sporangium. Okey, di bahagian sporangium ini terkandungnya spor, spora dan juga bahagian hifa. Okey, nutrisi fungi ataupun pemakanannya. Okey, baik. Sesetengah fungi merupakan saprofit dan sesetengahnya lagi merupakan para parasit. Okey, baik. Saprofit ialah uh, mikroorganisma yang mendapatkan nutrien atau pemakanannya daripada organisma yang telah mati dan juga reput manakala parasit mendapatkan makanannya daripada perumahnya yang hidup okey habitat fungai adalah di okey dia hubungkaitkan dengan dia punya cara pemakanan okey Fangai biasanya hidup di tempat yang mempunyai banyak bahan reput yang banyak, tinja ataupun najis kulit haiwan dan juga makanan. Ah ha, di situlah banyak terdapatnya ah uh, fangai. Okey, juga sangat aktif hidup di kawasan yang gelap dan juga lembap. Okey, baiklah kita nak lihat cara pembiakan bagi fangai. Okey, yang ini merupakan yeast. Okey, fungi unicell seperti yeast membiak secara asek, eh, iaitu melalui pertunasan. Okey, maksud pembiakan secara asek ialah pembiakan yang hanya uh, melibatkan satu individu saja. Eh, contohnya seperti yeast ni, dia melibatkan satu individu saja. Ini induknya. Kemudian dia akan bertunas dan terpisah lalu itulah dia pembiakan dia. Okey, baik. Okey, fungi mati pula seperti muko, eh, membiak secara SX melalui uh, pembentukan spora ataupun pembiakan secara seks melalui konjugasi. Uh, so, bagi multisel pula ada dua jenis uh, pembiakannya iaitu SX dan juga seks. Kalau SX, spora. Manakala seks, konjugasi. Okay, baik, kita lihat bagaimana pembiakan bagi nuko ini. Okey, baik. Uh, spora merupakan sel mikroskopik yang dibebaskan oleh sporangium. Uh, so, di dalam uh, sporangium ini terkandungnya spora. Apabila sporangium telah matang, dia akan membebaskan sporanya untuk membiak. Okey, spora ini sangat halus dan ringan dan boleh dibawa oleh angin ke persekitaran yang sesuai. Uh, spora tersebut akan bercambah tanpa persenyawaan. Dalam proses konjugasi pula, pertemuan hifa berlaku. So, kita lihat pada gambar raja ini. Okay. Hifa akan bercantum. Ha, di mana gamet dihasilkan dan persenyawaan gamet menghasilkan miuko yang baharu. Okay. Okay, kita pergi kepada uh, kelas yang kedua iaitu alga. Okey, pemakanan bagi alga. Kebanyakan alga berwarna hijau disebabkan oleh kehadiran klorofil di dalam selnya. Perkara ini turut membezakan alga mikroskopik daripada mikroorganisma yang lain. Klorofil ini membolehkan alga menghasilkan makanannya melalui proses fotosintesis. Okey, baik. Habitat alga. Alga tinggal di kawasan yang air tawar, air masin, tanah yang lembap, kulit pokok yang terdedah kepada cahaya matahari. Kerana cahaya matahari diperlukan untuk alga melakukan proses fotosintesis. Okey, baik. Cara pembiakan alga seperti Chlamydomonas species dapat membiak secara seks melalui belahan kedua dan juga secara seks melalui konjug konjugasi. So ada dua cara Klemidomonas membi membiak. Okey, alga seperti Spirogyra species pula membiak secara seks melalui konjugasi. Okey, kita lihat dekat sini pembiakan seks dan seks pada Chlamydomonas species. Okey, ini merupakan induk Chlamydomonas. Kemudian dia akan uh, membahagi secara mitosis membentuk banyak Chlamydomonas. Apabila telah matang, Chlamydomonas ini pun uh, berpisah eh, menjadi zoospora. Ha, ini anak dia. Okey, cara yang kedua adalah melalui pembiakan seks. Iaitu seperti yang saya kata tadi dia melibatkan dua individu manakala asex melibatkan satu sahaja. Okey baik. So gamet daripada Chlamydia spesies yang lain. Ha, nampak dia ada gamet. Okey kemudian melalui proses pembiakan seks iaitu konjugasi ada percantuman dekat sini. Kemudian ada percantuman gamet lalu menghasilkan zygote iaitu sel anak. Okey kemudian zygote ni akan melalui meiosis membentuk empat sel baharu yang dikenali sebagai zoospora. Okey, saiz alga mempunyai pelbagai-bagai saiz. Okey, terdapat alga mikroskopik seperti alga laut yang dapat dilihat dengan mata kasar dan juga alga yang mikroskopik seperti Chlamydomonas species dan juga Spirogyra species berukuran antara 1 mikrometer hingga beberapa ratus mikrometer. Okey, bentuk atau struktur asas bagi uh, alga. Okey, bagi Chlamydomonas, dia merupakan uh, alga unicell. Manakala bagi Spirogyra merupakan uh, alga multi multicell. Maksud multicell banyak sel. Maksud unicell satu sel sahaja. Okey, baik. Alga mati sel seperti Spirogyra mempunyai kloroplas yang mengandungi kloro-klorofil. Okay, baik. Ini pula adalah proto protozoa. Okay, kita dapat lihat di sini bentuk-bentuk bagi protozoa. Okay, saiz protozoa Okey, adalah berukuran antara 5 mikrometer hingga 250 mikrometer yang hanya dapat dilihat dengan menggunakan mikroskop cahaya yang berkuasa rendah. Biasanya protozoa hidup secara berkoloni ataupun berkumpulan. Okey, bentuk protozoa yang pertama. Okey, dia ada pelbagai bentuk. Okey, seperti yang kita lihat pada gambar raja ini, ialah merupakan paramecium spesies. Dia berbentuk seperti sedipal dan mempunyai struktur seperti mikronukleus, makronukleus, sitoplasma, vekul makanan, vekul mengecut, membran dan rambut halus yang dikenali sebagai cilia. Okey, okay, kita lihat kat sini sitoplasma makronukleus, vacuol makanannya, silia untuk dia bergerak, membran sel, mikronukleus uh, dan juga vacuol mengecut. Bentuk protozoa seperti ameba tidak mempunyai bentuk yang tetap. Bentuknya sentiasa berubah-ubah apabila dia bergerak. Amiba spesies mempunyai struktur seperti nukleus, sitoplasma, vekul makanan, vekul, menge vekul mengecut dan membran sel. Inilah struktur asas bagi amiba spesies. Vekul mengecut, vekul makanan, sitoplasma, nukleus dan membran sel. Okay baik cara pemakanan bagi ameba spesies. Protozoa mengamalkan nutrisi yang berbagai jenis. Terdapat protozoa yang dapat menjalankan fotosintesis seperti Euglena spesies dan ada yang bersifat parasit seperti Plasmodium spesies. Ameba pula mendapat, mendapatkan nutrien ataupun makanannya melalui proses fagositosis. Okey, cikgu nak ingatkan kembali tentang parasit. Ciri-ciri parasit ialah okey baik, mikroorganisma ini mestilah hidup dan menyerap nutrien pada badan perumahnya. Okey, amoeba spesies menggunakan unjuran sitoplasma yang dikenali sebagai pseudopodium atau dikenali sebagai kaki palsu untuk bergerak dan mengepung makanannya semasa proses fagositosis. Baiklah pelajar, fagositosis ialah cara amoeba makan dengan menggunakan kaki palsunya. Kita lihat dekat sini proses fagositosis yang dijalankan oleh amoeba spesies. Okey, amoeba spesies akan bergerak ke arah makanan yang dijumpainya. Kemudian, bahagian sidop pseudopodium akan mengunjur keluar, keluar lalu mengepung makanan. Okey, akhirnya makanan tersebut ditelan dan masuk ke dalam bahagian bekol makanan untuk dicernakan dan nutrien akan diserap. Okey baik, cara pembiakan bagi protozoa. Okey. Belahan kedua iaitu pembiakan Sx bermula dengan pembahagian nukleus lalu diikuti oleh pembahagian sitoplasma. Paramesium dan ameba membiak secara aseks melalui belahan dedua seperti yang ditunjukkan pada rajah 1.12. Sel induk membahagi dua untuk membentuk dua sel anak yang mempunyai bahan genetik yang serupa dengan induk. Okay, kita lihat dekat sini bagi paramecium, induk paramecium dan juga induk ameba. Seperti yang saya beritahu sebelum ini, pembahagian SX hanya melibatkan satu individu sahaja. Pada permulaannya, bahagian nukleus akan membahagi dahulu, kemudian diikuti dengan bahagian sitoplasma dan akhirnya dua sel anak akan dihasilkan. Okey, di sini ialah cara pembiakan protozoa melalui pembiakan seks, iaitu proses konjugasi. Dua paramesium akan bertaut lalu berlakunya pertukaran bahan genetik. Tempat tinggal bagi protozoa ialah seperti paramesium di air ta tawar. Manakala ameba di tanah yang lembap, air tawar, air laut dan di perumahnya. Okey, sekarang kita masuk mikroorganisma yang ketiga iaitu bakteria. Saiz bakteria seberukuran di antara 0.2 mikrometer hinggalah 10 mikrometer. Bakteria dapat dilihat melalui mikroskop cahaya berkuasa tinggi. Bentuk bakteria ada empat, eh, iaitu sphera, iaitu kokus, pilin, iaitu spirillum, rod, iaitu bacillus dan koma, iaitu vibrio. Okey, di sinilah rupa bentuk bagi aa, bakteria yang ada empat aa, bentuk iaitu kokus, ha, sfera seperti streptokokus species berbentuk spirillum seperti treponema pallidum berbentuk bacillus ataupun rod seperti bacillus anthracis dan juga berbentuk vibrio ataupun koma seperti vibrio cholera. Struktur asas bagi bakteria. Bakteria mempunyai dinding sel yang teguh yang dapat memberikan bentuk dan sokongan kepada bakteria. Dinding sel ini tidak dibina daripada selulosa tetapi dibina daripada asid amino dan polisakarida. Okey, inilah struktur asas bagi bakteria. Bahagian dinding sel yang teguh, membran sel di bahagian dalamnya, di dalam nukleus terkandungnya bahan genetik, sitoplasma, flagellum untuk dia bergerak, bintil kolagen dan juga kapsul. Saiz normal bagi bakteria adalah 1 mikrometer. struktur asas bagi bakteria Sesetengah bakteria mempunyai bahagian kapsul yang berfungsi untuk melindungi dinding sel Sesetengah bakteria pula mempunyai struktur rambut halus yang dikenali sebagai pili yang akan membantu bakteria melekat pada permukaan yang tertentu Sesetengah bakteria juga mempunyai struktur seperti ekor yang dikenali sebagai flagellum untuk membantu pergerakan. Pemakanan bagi bakteria. Bakteria makan melalui pelbagai cara. Contohnya, bagi bakteria yang mempunyai klorofil, dia dapat menghasilkan makanannya sendiri melalui proses fotosintesis. Ada bakteria yang bersifat parasit yang akan mendapatkan nutrien daripada perumahnya yang hidup. Dan ada juga yang bakteria saprofit yang mendapatkan nutrien daripada organisma yang telah mati ataupun reput. Tempat tinggal bagi bakteria, di mana kita boleh jumpai bakteria? Ha, bakteria dapat ditemukan di mana-mana sahaja seperti di udara, air, tanah dan semua organisma dan juga bahan yang mereput. Bagaimana bakteria membiak? Bakteria membiak secara asex dan juga secara sex. Asex melalui belahan dedua, manakala sex melalui konjugasi gasi. Okey, di sini cara pembiakan belahan kedua iaitu pembiakan SX bagi bakteria. Ingat, pembahagian sel, pembiakan sel hanya memerlukan satu individu sahaja. Okey. Kemudian dia akan membiak menjadi sel anak. Okey, pembiakan seks bagi bakteria iaitu konjugasi. Ha. Okey, first sekali pembentukan tiub konjugasi akan tiub konjugasi akan dibentuk. Kemudian berlakunya pertemuan antara dua sel yang dihubungkan oleh tiub konjugasi. Pemindahan bahan genetik berlaku apabila sebahagian plasmid didemakan. Dan akhirnya, sel anak dengan kandungan genetik yang sama akan dihasil, dihasilkan. Okey, konjugasi bagi bakteria. Okey, bagaimana ia berlaku? Plasmid merupakan gelang kromosom yang kecil yang mampu bereplikasi. Maksud bereplikasi ialah berganda secara bebas dan bertanggungjawab untuk memindahkan bahan genetik semasa konjugasi bakteria berlaku. Ciri istimewa bagi bakteria. Bakteria seperti Bacillus anthracis mempunyai endospora. Okay. Endospora ini penting bagi bakteria bertahan dalam persekitaran yang ekstrim, iaitu persekitaran yang tidak sesuai untuk dia bertumbuh dan membiak. Iaitu seperti kawasan yang terlalu panas atau sejuk, kemarau dan keadaan kekurangan makanan. ciri istimewa bagi bakti, bakteria. Okey, endospora tadi ialah spora yang terbentuk di dalam sel bakteria dan mempunyai perlindungan yang kuat untuk membantu dia kekal hidup dalam keadaan yang ekstrim. Permukaan perlindungan endospora ini akan pecah apabila kawasan persekitaran endospora sesuai untuk pertumbuhan dan seterusnya bercambah untuk membentuk bakteria yang baru. Okey, di sinilah uh, contoh ataupun gambaran uh, endospora endospora oleh Bacillus anthracis. Okey, inilah permukaannya. Yang akhirnya nanti dia akan pecah dan membebaskan spora apabila keadaan sesuai. Okey, baik. Virus. Uh, sekarang ini kita sedang menghadapi satu situasi penyerangan virus COVID-19 secara uh, menular. Okey. Uh, kita lihat dahulu saiz bagi virus. Jadi okay, virus merupakan mikroorganisma yang paling seni dengan saiz kurang daripada 0.5 mikrometer. Virus hanya dapat dilihat melalui mikroskop elektron. So ini ialah gambar bagi mikroskop elektron yang kita boleh jumpa pada makmal-makmal -mak yang besar. Okey, bentuk virus Okey, kita lihat pada gambaran ini ada pelbagai bentuk bagi virus. Okey, seperti spera, helix, polyhedral dan kompleks iaitu gabungan antara helix dan polyhedral. Okey, yang biasa di soal dan perlu kamu hafal bentuknya adalah bacteriophage. Okey. Okey, ini adalah bentuk-bentuk virus tadi. Okey, yang pertama berbentuk sfera, bulat. Okey, seperti virus influenza, berbentuk helix, eh seperti virus mosaic, berbentuk polyhedral seperti adenovirus dan berbentuk kompleks seperti bakteriophage. Virus terdiri daripada bebenang asid nukleik, iaitu DNA ataupun asid ribonukleik, iaitu RNA, yang dilindungi oleh lapisan protein. Okay, lapisan protein ini dikenali sebagai kapsid yang akan menentukan bentuk virus. Ciri-ciri khas bagi virus. Virus dia berbeza dengan mikroorganisma dan organisma yang lain kerana dia tidak mempunyai ciri hidup. Seperti tidak menjalankan respirasi, perkumuhan, pertumbuhan dan tidak bergerak balas terhadap rangsangan. Virus hanya boleh membiak dengan cara menjangkiti sel perumahnya, seperti bakteria, haiwan dan tumbuhan. Okey, sekarang kita nak lihat bagaimana bakteriofaj iaitu virus membiak pada badan perumah. So, yang pada gambaran ini, virus membiak pada perumahnya iaitu bakteria. Okey, pertama, virus akan melekatkan dirinya pada permukaan sel perumahnya seperti sel bakteria. Okey, ini dikenali sebagai Bakteriophage. Okey, yang kedua, okey, virus akan menyuntikkan bahan genetiknya ha, ke dalam sel bakteria. Okey, kemudian bahan genetik virus akan mengambil alih kawalan sel bakteria sambil membahagi dan menggunakan bahan di dalam sel bakteria untuk membentuk lapisan protein ataupun kapsid. Bilangan virus baharu akan dihasilkan di dalam sel bakteria kian bertambah. Dan akhirnya, virus akan memecahkan sel bakteria lalu membebaskan diri untuk menyerang sel-sel bakteria yang lain. Okey, baiklah. Ini merupakan faktor yang mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisma. Kesemuanya ada lima faktor. Yang pertama ialah kelembapan. Yang kedua ialah faktor cahaya. Yang ketiga ialah faktor suhu. Yang keempat adalah nilai pH. Dan yang kelima ialah kehadiran nutrien. bagaimana kelembapan mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisma. keadaan biasanya keadaan yang lembap sesuai untuk pertumbuhan dan pembiakan bagi mikroorganisma. Persekitaran yang kering akan menyebabkan mikroorganisma kurang aktif lalu merencatkan pertumbuhannya. Faktor cahaya. Mikroorganisma seperti alga mempunyai klorofil yang memerlukan cahaya untuk menjalankan fotosintesis iaitu proses untuk dia membuat makanan. Mikroorganisma kulat dan bakteria tumbuh dengan lebih baik pada keadaan yang gelap. Pendedahan kepada cahaya ultraunggu dapat membunuh kebanyakan mikroorganisma. Okey, faktor suhu. Suhu yang optimum yang sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma ialah suhu 35 hingga 40 darjah Celsius. Keadaan suhu yang terlalu rendah seperti yang terdapat di dalam peti sejuk dapat merencatkan pertumbuhan mikroorganisma. Maka ia tidak sesuai lah. Begitu juga dengan suhu yang terlalu tinggi. Ini pula dapat membunuh mikroorganisma. Yang so, suhu yang terlalu rendah dan suhu yang terlalu tinggi tidak sesuai untuk pertumbuhan dan pembiakan mikroorganisma. Okey, faktor yang seterusnya adalah nilai pH. Okey, nilai pH yang sesuai dan optimum untuk pertumbuhan mikroorganisma adalah nilai pH 7 ataupun pH neutral. pH neutral itulah pH 7. Terdapat sebahagian mikroorganisma yang dapat hidup pada persekitaran yang sedikit berasid ataupun beralkali. Ke okay, faktor nutrien. Kadar pertumbuhan mikroorganisma meningkat dengan kehadiran nutrien yang cukup. Nutrien merupakan makanan, makanan diperlukan untuk pertumbuhan. Kadar pertumbuhan mikroorganisma akan terencat walaupun dengan kehadiran nutrien apabila faktor lain seperti kelembapan, cahaya, suhu dan nilai pH adalah terhad.